Okay, assalamualaikum semua. Hari ni nak review pasal ni, beg baru beli semalam. Kan? Bukanlah. Ni, nak tunjuk ni. Afkat ni macam biasa lah. Sebelum pasang kan, kita start dulu. Bagi owner puas hati dulu. Biarlah dia tak datang tengok pun. Ni apa tak hidup kan? Sekejap. Tolong ke? Banyak. Dia kena tu. Bagi bau petrol dulu. Afkat lama tak start kan? Okey. Ya. Dia kena bagi hidu petrol dulu. Sebab tak pernah start eh. Kulen pun ada lagi, apa kau? Hijau lagi. Okey, kita try rem dulu. Pakai baju raya ni tau. Hari ni semat-semat ni. Oh. Dalam. Tak apa, kita rem kuat-kuat pun. Dia meletup, dia meletup kat kedai ni tak apa. Jangan dia meletup kat tangan owner, susah. Dah, tunggu episod seterusnya, okey?